Gila hari ni. Okay gang, hari ni kita tune wajah ball on. Engine super standard. Dia just tambah turbo je lah. Okay, kita remap. Okay, ni warna dia. Okay, pada mana bang? Bingkil kena bang, bingkil? Bingkil dekat FZ Auto Pro Service, Kuchong. Kuchong utama. Nanti kita ni lah, masukkan nombor telefon. Bingkil ni di bawah petting kita tulis semua. Banana pun custom bingkil ni buat. Ini sementara kan, harga beli hidup kan ni. Oh. Kita ada nak kita ni. Belum tercap lagi ni. Cuba tidur 4 JSR. Cuba bangun JSR kan. Kereta JSR. Power clutch. Steel kereta. Memang puas je geng. Kalau siapa yang nak ball on boleh roger brother ni lah. Lepas tu siapa nak remake boleh roger brother Hanif lah. Okay, terima kasih. Memang beza lah sebelum remake. Okay. Kalau tak nak nak gerak pun memang sepu habis lah. Dua orang kejar lah. Dua aim. Bang, tekan sikit bang. Baju bunyi sikit. Ni metal gasket. Metal gasket semua original lah. Kira dia belanja sikit ni. Rasanya gila lah.